Pernah terfikir tak kenapa nama bandar ni Kluang? Bunyi dia pelik kan? Rupanya nama Kluang ada kaitan dengan haiwan malam yang ramai orang tak sedar. Nama Kluang dipercayai berasal daripada perkataan lama keluang, iaitu kelawar besar. Dulu kawasan ni penuh hutan. Bila malam, ribuan kelawar keluar dari gua. Sebab terlalu banyak kelawar, orang dulu panggil kawasan ni Keluang. Bayangkan kalau dulu banyak durian, mungkin nama dia Bandar Durian. Sekarang korang dah tahu asal nama Kluang. Follow untuk lagi fakta sejarah yang best.